Okey, Assalamualaikum. Hari ini kita sambung lagi kriteria penting memilih emas pelaburan. Hari tu kita dah cakap pasal harga. Harga mesti cantik. Spread mesti rendah, kurang daripada 10%. Dan satu lagi, stok yang tiada had. Maknanya kita kena cari dan kita kena pastikan syarikat penjual emas gold bar ni, dia boleh supply emas secara konsisten kepada kita. Tak kira lah, especially bila harga emas jatuh. Sebabnya bila harga emas jatuh ni, kita berpeluang membeli banyak gram kan. Jadi kita tak nak company yang tak dapat nak supply ataupun nak menyediakan emas apabila kita perlukan. Di public gold, kelebihan dia bukan sekadar stok tiada had. Ya, stok memang akan sentiasa ada, tapi kita juga berpeluang membeli mengikut real time harga spot dunia. Sebab kita boleh beli, kita boleh lock lah, kita panggil istilah lock harga 24 hours. Bila kita tengok online tu, sebab harga dia sentiasa bertukar. Kalau gap 24 jam, kalau yang emas fizikal ataupun kalau kita nak beli item, kita boleh lock 10 gram, 5 dinar, 10 dinar, 100 gram, 1 kilo kan, secara on the spot kan. So kita harga dia tu memang harga real time, harga spot dunia. Tak ada harga yang terselindung. Apa harga yang ada dekat situ adalah kita boleh terus beli. Okay, jadi itu saja untuk hari ini. Make sure company yang kita nak, yang nak supply kita punya apa goal tu, tak adalah kurang stock. Okay, itu saja. Hashtag nasihat emas makcik.